428 kanak-kanak menyertai majlis berkhatan beramai-ramai anjuran pejabat daerah Kuala Terengganu. Maklumlah sekarang memang musim cuti sekolah. Namun apa istimewanya kesemua mereka diarak dengan menaiki kereta kuda dari Padang Maziah sebelum dikhatankan di Stadium Negeri. Kesemua kanak-kanak terlibat dipilih dari kalangan keluarga yang kurang berkemampuan. Bagi kanak-kanak terbabit, pengalaman menaiki kereta kuda dan berkhatan beramai-ramai dapat mengurangkan rasa takut. Rasa tu rasa sakit sikit-sikit. Lebih cocok macam rasa pedih. Jahit rasa pedih kot sikit. Sakit sikit. Sikit ya? Sikit ya? Takut tak adik? Lepas tu nak tu? Okey. Sakit juga sikit tapi kita tahan. Sekarang ni? Dah sakit lah. Program yang julung kali diadakan di daerah itu akan diteruskan pada masa depan berikutan sambutan yang memberangsangkan dari ibu bapa.